Assalamualaikum dan salam sejahtera. Saya, Mama Syahmie Iqbal, ingin mempersembahkan video Minecraft yang bertajuk My Agro Farm. Ini merupakan pandangan atas My Agro Farm. Ini pula pintu gerbang untuk ke My Agro Farm. Cantik kan? Ini merupakan laluan ke kandang haiwan ternakan. Terdapat 4 jenis haiwan ternakan iaitu kambing biri-biri, lembu, ayam dan ikan. Terdapat kawasan rumput dan kolam air. Begitu juga dengan kandang lembu. Lihat, lembu-lembu sedang kumpul di dalam kolam air. Mari kita lihat kandang ayam. Terdapat kolam air dan lihatlah betapa banyak yang telur telah dihasilkan. Terima kasih kerana menonton!